Kertas dasar rahmatan lil alamin menerusi konsep maqasid syariah dalam urus tadbir kerajaan akan dikemukakan kepada Majlis Jemaah Menteri awal bulan depan. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dr. Mujahid Yusof, kertas berkenaan sedang diteliti oleh setiap kementerian bagi mendapatkan maklum balas terakhir. Tambah Dr. Mujahid, pihaknya mengambil inisiatif mendapatkan maklum balas dari pelbagai kementerian, kerajaan negeri dan pusat pengajian tinggi. Keperluan yang utama diberikan kepada Kementerian Pendidikan, dan kita telah membuat penjelasan dan penerangan dengan satu feedback yang cukup positif, di mana Kementerian Pendidikan mungkin selanjutnya akan menyambutlah usaha-usaha ini dan cuba untuk tengok mana yang kita boleh bekerjasama dalam konteks menyampaikan dasar pentadbiran Islam yang baru. Pihak beliau juga telah menjelajah ke 10 buah universiti seluruh negara menerusi jelajah kampus Rahmah bagi memberi penerangan dan penjelasan mengenai konsep maqasid syariah. Perjumpaan dengan masyarakat bukan Islam untuk berkongsi maklumat tersebut akan turut diadakan. Dr. Mujahid menyatakannya kepada media selepas hadir ke sesi Town Hall Maqasid Syariah bersama warga Kementerian Pendidikan di Dewan Zaba Kementerian Pendidikan Putrajaya.